Lamai podi lamai aurdu zaman dahayen dolayen paling udah ya tamai make keran nonne. Bimini kan kemarin warisan bimini. Bimini nonne itu hari. Bimini kan kemarin ada. Right nonne enak api muka tu make keri kian una beli illa dana di orang api deng una beli illa ni makar lah dienya adala right api enak aurdu usai dausai aurdu api make batu kalau balum. Dekai. Enak itu kan agaknya ikman deh ini. Bukan tu mereka dia ni hulang. Unavedi kita. Upahnya ya. Apa tu? Sen support ya. Dina unavedi ada lah ni. Ini lagi yang PK mat ya. Inno ni apa tu? Budis labadi masala. Mana unavedi ada ni? Di belakang labai. Istilah kata Cina tu bunyai ni. Tiba. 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 Kalau kan mereka desi ya kan kiri kan ni. Mereka taksi ni muka ni, macam mana dah ni mana tu? Macam mana dah ni? Bumi je. Bumi je. Bumi je. Obra. Patuan. Patuan dia pimpin orang yang dek. Hidup asli. Dia ada pimpin orang yang bumi je dia dah tak kalah pandam dia macam tu. Tiada. Itu ni mereka visi lah, mereka visi ni nanti. Mereka visi ni. Visi ni. Mereka rando rando ni tu. Mereka rando dong enggak. Dumai ingin tu pimin dong. Ingin pimin dong. Dumai ingin tu pimin dong. Dah upah leh dah, orang katte kapan ni? Dah oging orang lam jual dah, anda kapan ni oging? Oh, jual dah macam tu. Ah, udah ni jual dah ni. Jadi kucurat dana tu, bahagia kau kira? Hah? Kucurat. Oh, kucurat dana, sama ni, okey. Gudat tiga orang permainan, bahagia kau kira dana? Nee, kira ni, bodoh jangan. Tutai. No. Kalau dah lah, tiga lah kau orang menuai hari tu. Hah. Tiga, kau balik sila patu organ tu. Hah. Ratusan organ tu, ratusan pasti. Hah. Ratusan tu, hadde beri. Hadde beri. Ikan patu ini permainan, tapi tu beri bahagia kita pahala, gawat pasti, auto ratilah tiga. Patu kan ini dia nampak ni. Patu orang ni. Ada itu memang bukan. Hah. Dah okay, hani mana ada minus sunter. Hanya kan, dah itu patu kalau ada muna, ubanu kita muna pati. Hanya kan, muna potong kerangan tu. Ikan pimpinan kita muna, at kalau pimpinan. Nah, muna langkah langkah pimpinan gender netang itu le. Ha. Ikan istirahat kali, tadi kita, beri, baju kita over sama ni. Aurud kita, gudak, hamagi kita mau kehidupan tu. Nah, pergi tu ke mata kat sana hari, ke kitchen tu tak galau kalau kuih no. Pada kenal macam? Kian depan saya, api oga hilat thada kat sana. Dah oga le lamp tel dah no, tu tu hilat. Oh, mereka lamp tel dia dah. Hari lamp tel dah la? Lamp tel dah, pergi rindu bangka dekut dah no. Dah le oga le kira orang dia pembeli mana ina ratusan tu dah main hari orang kum. Ikan patu kan, netu pembeli ni. Dah le patu kan? Patu kan? Orang pada pembeli ina hari dum pita ni ka. Aha. Ini macam mana cutting yang ada yang ni tu mah? Mereka within door ni. Ah, within door ni. Within door ni macam mana? Mereka within deh pak. Ah. Mereka within door ni. Mereka kau within door ni. Tiga macam mana? Ah, itu lah. Untuk ni patu kalau mereka ada pasi, dumba hing yang awal ni. Ah, wow, wow. Ah. Within door. Ini pasi dom kan ni kau mah? Tanggal ada pandem patu kalau yang ni, kita tanggal macam ni dia. Ah, itu ni dia no. Ya, itu ada hing yang awal bukan. Ah, dom kan no. Sadde. Ah, ikut cerita parak yang ada dom kan sadde ni sama ni. Ikan parah. Ikan parah. Kemarai, orang ayam pimba, ayam pimba.
ආයි පින්බ ආයි තිබ්බ. ආ ඒකනේ කටේ උලන් තියෙන්නේ. නියමනේ සාත්‍තරේ නේ. හරිද මම ඔක්කොම